Zik, reflektor dah albino. Tail lamp pula bila nak albino? Aduh, korang ni yang kubar-kubar je. Kalau meracun tu memang tak relax Tunggulah kejap, Zik baru nak kumpul duit, lepas tu nak buat sikit-sikit dengan Ativa ni. Korang dah meracun kau-kau benda semua. Relax lah. Ini bukan tail lamp albino ke? Dah rezeki depan mata ni, kita pasang je lah. Kalau kau tak cukup pula tu satu set lampu, macam mana dah boleh ada kat sini? Cakap rosak tak? Kenapa yang ni macam rupa lain lah albino dia? Tak apa, kita try pasang dulu. Buka dua nut ni untuk cabut tail lamp, lepas tu kita tarik dia sebab dia ada clip dekat tepi body. Belah kanan ni payah sikit sebab nak kena buka plastik trim dekat dalam bonet untuk cabutkan soket tail lamp. Pasang tail lamp baru dan dah siap. Sebelah kiri paling senang sebab soket dia ada kat luar. Macam biasa, buka nut, buka soket dan pasang tail lamp yang baru. Untuk bahagian tail lamp yang tengah ni, kita kena buka lapik dia. Buka satu-satu klip ini dan selepas itu cabut dua-dua soket. Dalam ini ada nut yang kena buka sebelum tarik tail lamp lama keluar. Dah settle, kita tarik tail lamp ini dan pasang yang baru. Berpeluk jugalah buat sendiri kan. Jom kita unboxing. Tapi rasa macam kurang lah. Sekejap, Z nak buatkan dia nampak cun sikit. Barulah lawa, ada dua tone. Hitam tu dah jadi bersambung dah dengan garnish yang original. Macam mana korang nak buat?